Adalah. Oke, let's go. Anjir. Ada pocong, cowok. Anjing. Oke. Apa sih? Hei, anjing. Bu, kenapa, Bu? Bu, anjing. Yaudah deh, sana deh. Ya udah nih, udah nih. Udah nih, gua udah kesana nih. Anjir. Tepat. Oh, babi. Apa sih? Kaling ngagetin titit. Ai. Kan? Semua apa lagi anjing. Oh, ini mah orang. Eh, ada surat. Jangan lupa baca dulu. Gimana gua lewatnya anjir? Enggak bisa. Udah beres kah? Cihuy. Nama kereta. Kenapa? Enggak tahu. Anjir. What the fuck? Anjir, gua dikejar berapa orang? Ah, mati.